Okay, Tito, I need your help. I have an issue dengan CityLink Express and I really need your help. So, kalau siapa yang kenal anyone work with CityLink, please stay dekat video ni, okay? So, last week, I ada hantar barang, canvas painting from my customer. Ada dua, I letak dalam box. But what she received today is this. Dia dapat vitamin. Daripada kotak, tiba-tiba jadi vitamin. So, sebenarnya pasal tu I hantar dalam box ni, dia tulis Cricut Explore 2. Dalam tu ada dua canvas painting. Tapi somehow AWB tu dia pindah dekat parcel lain and dalam parcel tu ada vitamin. So kat sini boleh tengok bukti AWB tu terkoyak, yang dekat atas tu terkoyak. Maksudnya dia terkoyak daripada kotak tu and then dia tampal dekat barang orang lain. So now I tak tahu canvas painting tu dekat mana. So canvas painting tu besar, this size, ada dua painting dalam kotak tu. I spent 2 month painting that and setiap canvas painting tu harga dia $300. So kalau dua, $600. And of course, after barang tu sampai salah, I dah call the customer agent. And you know what? Dia hang up my call. Very rude and dia hang up my call. Dia literally cakap macam ni kat I. Cik, kalau cik tak nak cakap bye-bye, I tak nak tolong lah. Okay, terima kasih. Bye. And then dia letak. So, I call sekali lagi. And guess what? Dia revert to the same person. And I tanya, you ni orang yang tadi yang letak hang up call tadi. Lepas tu dia cakap, tak ni orang lain. And then you know what? It's the same person. Kenapa? Sebab lepas tu dia rude lagi sekali. And then dia hang up I punya call one more time. So I call again. And this time dia revert to another agent, lelaki. And then that agent accuse me of lying. Dia cakap, kami tak boleh nak koyak AWB sebab dia dah tertampal. So mesti cik yang hantar barang salah. Padahal dekat AWB tu, I tulis 7kg. Takkan I tulis 7kg kalau I nak hantar barang kecil macam tu. Mestilah sebab I hantar dalam kotak yang besar. So now I don't know what to do. I dah nangis sebakor dah, I dah penat dah, I dah stress dah. The worst courier service ever. Customer service yang teruk, agent yang teruk. And now I tak tahu dekat mana canvas painting tu. So CityLink Express, you not responsible tak ke atas kehilangan canvas painting? Ada dua, berharga RM600. Because the problem is not on my side, it's on your side. Somehow dekat you punya checkpoint, you tertukar I punya AWB tu, dia tampal dekat orang lain punya parcel. So now box tu tak tahu dekat mana. And if you punya pekerja decide untuk curi I punya box sebab dia tulis Cricut dekat situ, nak curi and dia buka dalam tu ada painting and then you buang, kita jumpa dekat akhirat, okay? So if anyone here yang dapat tolong I, yang tahu anyone yang kerja dengan CityLink or anything, help me out please. I really appreciate it.